Berikutan kes jangkitan COVID-19 yang tinggi, kerajaan putuskan sebanyak 23 lokaliti di Sabah dan 1 di Pahang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan. PKPD bermula esok hingga 14 Ogos. Wanita Perikatan Nasional beri sokongan penuh kepada kerajaan pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Sayap itu juga sentiasa menjunjung institusi raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen sebagaimana yang diamalkan di Malaysia. Gerakan Hatal Doktor Kontrak tidak tolak kemungkinan akan mengadakan siri kedua gerakan selepas penganjuran kali pertama pada 26 Julai lalu. Ia akan dibuat jika isu tuntutan mereka tidak diselesaikan dan dimasukkan dalam belanjawan 2022. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.